Tabillahil alim azim amma ba'd. Wahai tuan-tuan, maka -tuan, rahimakumullah kita bersyukur kepada Allah SWT Kerana selepas kita satu bulan Last month kita cuti, tak nak cuti, cuti, cuti apa tu? Depan balik dah Ya? Ya, habis tu depan balik pula cahaya ya, Kita pun pakai ya. cuti kuliah belakang tapi pada bulan ini kita kembali untuk menyambung pengajian kita menggunakan kitab apa ni? Tijab Darari Mahkota yang bergemerlapan dan itulah sifat ataupun uh, yang diambarkan akan ilmu Tauhid berbagai ilmu lain so, diibaratkan mahkota sebarang ilmu seafdal afdol ilmu mengenai Tuhan afdol ilmu afdol ilm ala al-itlaq al-ilmu bihi ma'rifatul khaliq afdhal al-ilmi al-itlaq al-ilmu bihi ma'rifatul khaliq sama la mulia ilmu bila nisbah wala ilmu salam mungkin ilmu untuk menasihat kita kita bersyukur kerana Alhamdulillah sekali lagi bahagian perkara ini Allah Ta'ala izin beri wang-wang kepada kita untuk kita mengenai tentang dirinya Tuhan Salam dan salam kita titip kirim antara Rasul dan akhir Nabi Muhammad SAW Nampaklah perjuangan bagi kita tidaklah kita ni'mat ini ni iman dan ni'mat Islam amma ba'da. Kita telah sampai ke muka surat saya tak tahu waktu ya. Masya-Allah betul. Sebab kita dah cuti lama. Kita dah kuliah bulan tadi. Bila dan belak sebulan, ada dua bulan lah. Sifat kudrah, satu ke satu bawah lah. Hmm. Terima kasih. Ya. Karena wali Furohimahumullah dan berkata pengarang Furohimahumullah. Oleh sebab itu sebab apa ni? Sebab segala-gala perkara baik dan buruk dulu datang daripada Allah semua. Subhanahu Wa Taala. Tidak ada sesuatu apa pun yang terjadi di atas muka bumi kita ni Kecuali semuanya Di bawah dia ada sifat kudrah Allah Ta'ala Baik dan buruknya Allahu khaliqu kulli syait Allah Ta'ala lah Yang menjadikan setiap sesuatu Bila menjadikan setiap sesuatu Sesuatu itu umum lah Tak semestinya baik saja. Sebab sesuatu itu ada yang baik Ada yang buruk Ada bahagia Ada derita Ada untung Ada rugi Ya ada sehat, ada sakit, ya, ada gembira, ada sedih, dan begitulah seterusnya. Maknanya setiap sesuatu yang berlaku atas muka bumi kita ni tidak ada sesuatu yang berlaku kecuali yang kehendak Allah Taala. Allahu khaliqu kulli syai. Ya. Allah lah yang menjadikan setiap sesuatu. Tidak macam Mu'atazilah. Mu'atazilah itu pada intikad mereka yang baik datang kepada Allah yang buruk datang daripada makhluk. Itu adalah intikad yang salah. Ya. Tapi itu adakah sesuatu selain daripada Allah Taala menjadikan sesuatu ataupun di atas muka bumi ini? Contohlah, Mu'atazilah kata baik kepada Allah, Allah buruk daripada makhluk. Ya. Jadi yang buruk tu bukan kerja Allah pun Yang gagal, yang rugi, yang sakit Bukan kerja Allah tak lah Bukan dengan kekuasaan Allah pun Itu kekuasaan tu apa Yang bagi manfaat mudarat Tanya tak bukan Tuhan Hal min khalikin Illa Allah Ghairullah Adakah tukang buat Selain daripada Allah Mana ada Tak ada Asalnya ramahnya Allah Tuhan yang menjadikan setiap sesuatu Oleh itu kita balik dari kita ya, eh? Anda mengajarkan setiap pekerjaan Harus disertai dengan tawakal Apa maksud tawakkan? Tawakkan makna menerahkan keputusan Untung nasib pada Allah Bila berusaha Allah Ta'ala terserahkan Menjadi wakil Kepada diri kita Menentukan untung nasib kita Itu maka tawakkan seluruh pada Allah ya, akan untung nasib kita. Tawarkan Tawakal maksudnya? Menyerahkan untung nasib kepada Allah. Ya. Dan kita mewakilkan kepada Allah untuk menentukan yang terbaik kepada diri kita. Sebab itu doa Nabi Muhammad sama macam doa Nabi Ibrahim ketika dibakar di dalam unggun api sebesar gunung Namrud apa zikir Nabi Ibrahim? Itulah zikir yang dibaca oleh Rasulullah SAW akan zikir dan dan Nabi Ibrahim ketika mana setiap kali peperangan berlangsung berlaku. Apa doa Nabi Muhammad? Hasbun wa ni'mal wakil Memandalah kami dengan Allah wa ni'mal wakil Dan dia Allah Ta'ala adalah sebaik-baik wakil kami Ah, wakil aku ni kita nak wakil Allah untuk buat apa? Okey, kita untuk tentukan yang terbaik untuk kita. Kalau Allah sihat itu terbaik, kita reda. Kalau sakit itu yang terbaik untuk kita, baik. sakit terbaik untuk kita pula? Of course, tak semestinya sihat saja baik untuk kita. Dalam kesihatan tersebut ada ujiannya itu kadang-kadang kita lupa sebabkan kenikmatan kesihatan tersebut. Ha, ah, itulah nak sebut nama Allah. Kan sakit, Tuhan bagi Barulah ada nikmat mengganti Tuhan Nubrah mengganti Tuhan Apa dia kata? Allah Allah Nah, jangan nah kata sehat dia nikmat Tuhan Dalam bala pun ada terkandung Nikmat di sebalik Perkara yang kita tidak Kita tidak boleh fikirkan dengan akal Akal kita yang Yang zahir kita kena uh, Pada awalnya tengok dia sebalik hikmah yang tersilap surat, kenapa Tuhan buat begitu ya? harus disertai dengan tawakal dan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar dia dia kata ganti nama ketiga ketiga ya dia mengabulkan keinginan dan tujuan kita kita hanya mampu berusaha berdoa dan bertawakal dia menentukan perkara tersebut ya ni atau tidak tak lain tak bukan hanya Allah Taala dengan kudrahnya kita relate ya, dengan sebab kudrah tadi sebab kita tak lost cerita. Ini ni bukan kita tasawuf ini kita tauhid tetapi di satu dan disandingkan dengan beberapa perbahasan tasawuf ya dikaitkan sifat kudrah Allah Taala dengan bagaimana penakulan dan interpretasi kita tentang perbuatan Tuhan penafsiran kita pada perbuatan Tuhan tentang perbuatan Tuhan. Ya, apalagi kata Tuhan Barang Ketika kita menghadapi kekuasaan Allah, kudratullah, maka kewajipan kita ialah ketika ha, kita hmm, apa kata memikirkan akan kekuasaan Allah SWT ke atas diri kita. Ya? Kewajipan kita adalah dua kali. Pertama bersyukur, yang kedua re, re, toh. bersyukur. Ya? Yang kedua re, redha bersyukur atas nikmat redha dan sabar atas uji ujian ya, sebab tu kata ulama kita ni antara dua lembayung yang raja iaitu atas makam syukur dan atas makam redha atau sabar ya saya tak faham ustaz okay. bila kita dapat nikmat Tuhan sedang menguji kita maka syukur bila kita mendapat musibah, Tuhan sedang menguji kita, maka re redha. Sebab kita kata makam sabar. Betul besertu. Ya. Nah, kita ada dua lambang yang macam, redha uh, syukur dan sabar ataupun syukur dan redha. Begitu. Ya. Lagi kata Tuhan bahawa kita hendaklah sentiasa bersyukur. Awasa bersyukur. Jadi dengan kesabaran Bersyukur itu mengulangkan nikmat Tuhan kepada Tuhan. Ha, itu maknanya syukur. Okay. Kalau bersyukur nikmat pendengaran, perlihatan, kaki, tangan, ya, maka kita pulangkan nikmat tersebut kepada Allah dengan cara menggunakan nikmat tersebut untuk beribadah kepada Allah. Kalau tuan-tuan bersyukur atas harta yang Allah tak nak kunyian, dan kita pulangkan nikmat harta kepada Allah. Dan tak faham pula matikan kepada Allah Dengan cara apa? Dengan menyalurkannya kepada jalan yang Allah SWT suruh Iaitu bersedekah, wakaf dan zakat Itu cara nikmat Mem -mem Mensyukuri nikmat harta anak syukur nikmat anak Cukup nikmat anak ni Ya jadi kalau bersyukur nikmat anak, menggunakan anak tersebut, kita didik untuk oh, taat perintah Allah Ta'ala sebab itulah tujuan Allah Ta'ala Antara lain, mudahkan kita anak untuk kita didik kena Tuhan. Ya? Kita mudahkan sentiasa bersyukur. Maksud syukur? Mengulangkan nikmat Tuhan kepada tu, Tuhan. Apabila kita berjaya dengan keinginan dan bersabar, jika kita tidak berjaya. Ini kerana semua takdir Allah ada hikmahnya, ada wisdom dia. Ya? Ada terkandung kealifan kebijaksanaan Allah asal kita mentafakuri dengan hati yang tulus ikhlas asalkan kita bertafakuri musuh tafakuri ini berfikir bertafakur berfikir dengan hati yang tulus ikhlas tafakur ni dah lah orang kita buat tuan ya? tapi sebenarnya dalam kita bila itu hidayah kita lepas sayang sobong makruh cakap-cakap dalam dunia ada tiga perkara ketimbang wazali kita kena buat kalau selesai sudah semayang subuh menjelang syuruk terbit matahari ada tiga perkara kita buat bercakap dulu tidak sekali satu kita berzikir satu Waktu itu wirid kita berzikir sebab subuh maghrib lebih panjang pada zuhur asar dan uh, isyak okay. ada uh, lillahi ma'fis sama turjul layafin Allah ada Allah malama ni alimah al-ta'ika Ada la ilaha illallah malam dan tempoh zikir Sebab malaikat baru tu kashif Jadi shif yang siang tu Untuk menjadikan siang itu bercahaya Maka sepanjang siang tersebut nak dikait, bercahaya Permulaan ini kena bercahaya juga Sebab satu kaedah tasawuf sebut Man ashraqat sebilaya tuhu, ashraqat sebilaya tuhu Siapa yang permulaannya bercahaya Akhirnya juga bercahaya jadi kalau nak se sepanjang hari kita sehingga lewat hari dia bercahaya orang kata apa dengan penuh berkata permulaan subuh tu dia kena bercahaya juga ya yeah? jadi pada waktu subuh itulah uh, kita masalah saya Muhammad wa ala alih ya yeah? beramal ibadah tu kena dah lebih sikit ya yeah? syukur kepada Allah Subhanahu wa taala saya nak cerita apa tadi pasal subuh ni Ya yeah? Salah kan hati dia ni Haa, betul tak bagus oh. Betul tak bagus Berzikir satu, betul ini kita panjang Yang kedua membaca Al-Quran Yang tiga, tadi mauzali Al-Zali Bertafakur tentang apa ya, memikirkan akan kehebatan Allah SWT Sebab itu orang buat kuliah tu so, Subuh so, yeah. so, ya. Supaya kita sampai waktu isyrak Memikirkan akan kehebatan Keabungan Allah Taala. Okey, begitulah dengan hati yang tulus ikhlas. Allah SWT berfirman dalam hadis kursi. Man lam yadda ala qadai wa yasbir ala balai fal yakhruj min tahti ardi wal yattakhid rabban siwai. Inilah hadis kursi yang saya selalu baca pada pesakit saya. Ya? Maksudnya adalah. Man lam yadda ala qadai. Siapa yang tidak rela reda, reda dengan hukumku, ketentuanku. Wa yasbir ala bala'i Tidak sabar atas ujianku Falyakhruj min tahti ardi Keluar gambus Dari bumi bumiku Wa yaktakhid rabban siwa'i Dan carilah Tuhan selain aku Ini Allah Ta'ala perli Perli kita, teplak kita So kalau kita tak suka Tentuan Allah Ta'ala, cuba cari Tuhan Bagus daripada aku Tak, bagus daripada Allah Ta'ala Yang ini bumi ini milik Tuhan Milik Allah Ta'ala kalau awak tak suka ketentuan Allah Ta'ala Tak sudi kesapa dengan ujian yang Allah Ta'ala beri Sila bangun pada bumi ini Buat bumi ini Tuhan bumi. Nah Lepas ha, tu dia kata Faliakhruj min tahti ardi Sila keluar daripada bumi aku ni Waliyatasi wa seramban siwai Sila cari Tuhan bagus kepada aku Kata Allah Ta'ala Ya Buat itu kena sentiasa bersyukur dan bersabar Reza dengan ujian Allah Saya nak tanya dengan Tuhan Ada soalan? Orang kaya, orang, ini, ini ha. orang kaya yang bersyukur berbanding dengan orang miskin yang bersabar mana lagi afdol ini soalan ni dibahas dalam buku satu buku surat dan kita bagi datuk najib sebab dia berkaitan dengan iradah qudrat Allah taala nah orang kaya yang bersyukur berbanding dengan orang miskin yang bersabar mana lagi Allah okay Oh, kaya dia. Ya. Memang nak kaya, ya. Ha. Orang kaya yang bersyukur. Lagi afdal daripada orang miskin yang bersabar. Sabar. Ya. Kerana makam syukur lebih tinggi daripada makam sabar. Buktinya, di dalam syurga, hanya ada satu saja sifat mahmudah yang masih berbaki dan Pilih lagi di dalam syurga. Sabar tak ada dalam syurga. Rehbar tak ada Ya, dan sabar, sabar Dia semua dah tak dalam syurga Nah, syukur Still balik lagi sampai dalam syurga Bersyukur atas segala nikmat Allah SWT di dalam syurga Jadi, makam syukur lebih tinggi daripada makam sab sabar Jadi, orang kaya yang bersyukur Lagi aktor daripada orang miskin yang bersabar Macam tu tak betul? Nampak-nampak cepat kan? Ya? pukul lah Arab Saudi punya <Susukainya> ya, itulah makam syukur tuan-tuan ya makam syukur dan tuan-tuan kena sentiasa bersyukur untuk mengikat nikmat bahkan menambahkannya lepas tu kalau kita sakit kita ada rasa sepuluh sikit Tuhan hari cepat-cepat syukur la la dan insyaAllah tu dan nakum bila kamu bersyukur ya la dan nakum aku akan tambah Lepas tu saya pun sakit saya buat saya Bawa ubat kawan Dan saya rasa lega sikit cepat-cepat syukur Dan syukur mengikat nikmat bahkan menambahkan Dan insyaAllah tu Bila awak syukur la dan Ya, apakah pasti dan pasti menambah nikmat tersebut Tapi tuan-tuan Bersyukur ini adalah satu sifat yang sangat tak laku di kelangan kita Itu bukan saya kata Allah Ta'ala kata dalam Quran Wa qalibun min ibadiyah syakur dalam surah sabah ayat 13 Allah Ta'ala berfirman wa qalilun min ibad ya sikit saja umatku yang bersyukur tak laku syukur ni ya tuan-tuan ya? betul tak laku syukur tak buat pelaku ya Alhamdulillah ni bukan sekadar Alhamdulillah tapi mana tindakan kita untuk memanifestasikan Alhamdulillah tu mana perbuatan yang kata syukur tadi oh syukur nikmat sihat sihat tu gunakan untuk ketak ketakatan Nah, itu nama lah. bersyukur. Bersyukur. Ya, bersyukur. Lagi, kata Tuan Jadi, bila Allah Ta'ala dengan kudrahnya menentukan kebahagiaan, kesihatan, kenikmatan, anugerah, ya, bagi kita berjaya, bagi kita untung, syukur. Syukur, syukur itu me, mengikat nikmat. Ya. Yang kedua pula, wajib berasa redha dan rela hati terhadap semua takdir Allah. Jangan menyesal atau berputus asa apabila timpa musibah atau kemalangan sebab semua kejadian tersebut merupakan ujian Allah kepada kita semua. Jadi kena redha. Apa ayat ah adamul iqtirat biqada'illah. Maksudnya adalah tidak menyangka membangkang ketentuan Tuhan itu makna eh? redha ya ngapo lah nak tu dah cucu, cucu cicit nah tak ada tu nak aku lah wan dengan tu awak ni aduh sepatutnya dulu wan ni kau lain putus tu nak apa tu awak ni tak puas hati tu asyik bangga ke kawan ni nah. lah tak ada tu cucu cicit tak ada tu lah gitu pesangan dia Guru saya bila tanya apa Allah tak nak buat sekarang Jawab Setiap dan detik dan tiga Allah tak nak mentajallikan Mentajallikan Mengzahirkan keadilannya nah, Tak pandai sangat ke Tuhan Sampai menentukan perkara yang tak cukup baik untuk kita Nah, Kenapa lah saya berusaha saya macam ni Saya patut saya nak ajar kamu Nah, Tiba-tiba Tuhan tentukan saya yang ajar kerami Tak jadi ustaz Tak bertolak tak lah Saya jadi ustaz Dia orang kamu Supaya orang jadi orang terhormat dihormati oleh masyarakat tempat Tetapi Tuhan tentukan kenapa dah malam Masih contoh ya. Kenapa lah anak saya tak tulisan cemulang eh, SPM macam anak, anak orang lain Kenapa, kenapa itu, kenapa ini, kalau lah itu, kalau ini. Dia tidak redha, tak terserah. Bahkan dia kecil hati mengajuk dengan ketentuan Tuhan. Buktinya bila Tuhan menentukan sesuatu, yang dia tidak suka, Maka dia pun kata kalau itu tak nak nak tahajud Tak, dia main uh, apa, uh, tarik tali dengan Tuhan Tak, Tuhan bagi dia nak amai ibadah lebih sikit Tuhan tak bagi dia kata malah tahajud Dia rasa sikit pun tak sembuh dia Ah, contoh hmm. gitu, ibarat begitu Kita konsep kita Tuhan ni Pada Allah Ta'ala bukan macam Hindu Tengok cerita Tamir tak Bila dia tak puas hati Tidak bertemu kali dia boleh winyakan kekasihnya Dia pun pergi ke kuih Kedap lagi dia hantuk-hantuk kepala Tak, dia kata kalau tak makbul saya tak nak sembah bawa satu penyembah Itu saya Saya adalah orang yang terkecuali daripada penyembah Dia pun ketuk-ketuk kepala -ketuk Jadi dewa kecil perut Dia kata Ish, bahaya ni kurang satu penyembah ni Kalau macam ni lah kena makbul jugalah Dan celah-celah semua macam tengok cerita tu Dia ketuk-ketuk kepala -ketuk, dekat kuih tu Dan celah-celah apa namanya uh, uh, semak-samak dengan hujan buatan tu dan pokok ini gegur-gegur tu kita lagi keluar awal dia nak Oh tak ada jenis Kalau kata Kalau begitu betul Nak kau dewa Sebab makbulkan doa saya nah, Bukan begitu Pemisah kita nah, Buat baik ini Kebaikan kebah kita Tuhan tak mengambil ke daripada ibadah kita In ahsan tu Ahsan tu Ni ampuh siku Makin bila kita buat baik, kebaikan tu lepas pada diri kita, buat jahat, murah dan kejahatan tersebut pada diri kita. Tuhan tidak makan upah pun dengan ibadah kita untuk makbul hajat kita. Kan begitu. Ya. Uh, dia kata, saya Tuhan, saya dah upah awak, ya, uh, tahajud dan puasa kisian kami, sila makbul doa saya. Ya. Tak makbul maju. Tak nak buat dengan itu, tuhan, bukan Tuhan makbul. Kan? Oh, ha, betul lah, hati kita dengan Tuhan. Sedar tak sedar kalau itu berlaku. Dah, saya keluar dari kata, kata ini, sebab kita fikir balik, adalah kita dengan Tuhan. Dan Tuhan tak makbul, itu pun malam di masjid. Malah semayang, dia ya, nampak kata saya buat baik pun Bukan Tuhan mampu bahkan bagi mudarat kepada saya Bagi ya, uh, ujian, musibah kepada saya Bagi kemenangan kepada saya ha, Jadi dia bertalik tali dengan ya? Bertalik tali, tali dengan Tuhan Bahaya tu ya Jadi kena kenal ya? redha, Dan makam redha ini adalah Makam yang sangat hebat Ya Sangat hebat Ceritanya Dalam satu hadis tentang halus syurga Nah Bila Allah akan ada makbul Seorang semua berkata Nak minta Tuhan makbul Nak lintah makbul gala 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 gala, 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 ya, ni minta lah Ali Tuhan bagi Takut Ya yeah? Nelah ni Allah tak ada tanya Kepada Ali surga Mazaturidun Nah Aku dah bagi semua ni Mazaturidun Apa maksudnya Nak benda lagi Nak benda lagi Nanti Nabi ya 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 Baca kuridun Allah Taala tanya, -tanya de. Orang apa? nak de pasu ke berapa? Bayar kulo nak rido ke? Makan dan juga kalau Allah nak de dah dapat semua benda sedap laku. Tapi nok, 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 nok sangat, eh? yang nak yang nak de nak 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 saya ni rido ke? Apa sahaja rido ke? Kereta dan mung. Cara nak dapat rido Allah kita kena re rido dengan Allah. Eh? Rodiatan, mardiyah. Nah, Irja'i ila rabbiki radiyatan mardiyah Nak dapat reza Allah, awak dulu kena reza Allah Kalau awak tak setuju Allah, kecil hati dengan Allah, terasa Allah tak patut Tuhan, tentukan saya macam ni sakit muda-muda darah ada orang ingin cuman lah ya Dan kehidupan saya macam ni, ini saja ke capaian cikmu dan kehidupan saya Sekarang kerja bawahan, nak tak berbangkat, gaji tidak besar, kerja biasa-biasa, pasangan tak cantik Anak-anak panggulan sendiri Mana mempunyai Tuhan ya. Ini saja Tuhan lagi Kalau kita tak redha Tuhan Redha Tuhan dalam kita Tuhan Tuhan tidak redha kita Syarat Tuhan bagi Allah takkan redha kita Kita kena redha Tuhan ya? Sebab itu Kena redha Tuhan Tuhan kata betul-betul Dalam kita uh, Menanggapi nah, Menanggapi Nak kuli Kudratullah Antara dua makam Syukur dan redha Redha Syukur Bila diberi nikmat rela pasrah hati rela hati bila diuji dengan musib, musibah itu adalah makam orang awam saya tak faham makam orang awam adalah bila dapat nikmat bersyukur bila musibah rela tapi makam wali udang, orang sufi dia kata salah tu ya bila mendapat musibah Maka Allah Ta'ala sedang muji makam syukur kita Hah. Macam mana pula Bila musibah Allah Ta'ala muji makam syukur Sebab di sebalik musibah itu terkandung seribu satu hikmah Ya Orang malam dengan pandangan mata hati Musibah Allah Ta'ala beri Sebenarnya adalah untuk mengelakkan musibah yang lebih besar Satu yang kedua musibah yang Allah Ta'ala bagi adalah untuk menunjukkan kasih sayang Tuhan iaitu ada doa no ah kita yang tak luk dengan istighfar ada, ada doa no ah. ada dosa kita yang tak luk dengan istighfar kita tetapi dengan ujian dah terhapus segala dosa kita supaya tak baki di akhirat jadi bahan bakar bin laku. dan saya satu lagi nikmat di sebalik ujian ya jadi orang yang beli Allah Pada mereka bila diuji dengan musibah itu adalah sedang Allah Taala sedang menguji makam syukur. Kata guru saya Demam batuk semua syukurlah. Dan pula badan kita Tuhan telah buat detox kata dia. Kalau badan tak demam semua ni kata oh aku rasa kau tahu demam sesuatu, semua batuk. Awas. At one point doktor dah terkena. Ah sudah. Dia kata guru saya syukur Allah Taala bagi demam batuk semua ni sebab Tuhan sedang menepis sakit yang lebih besar. Kalau badan kita tak in badan kita tak detox macam tu, at one point, at the end of the day, takut satu yang nanti kau dia nak yang besar tu, on the spot. Boom, oh, cancer, stroke. Nah, jadi kena syukur dia pun kena. Hey. Nama batuk semua syukur. Sebab Tuhan tambah edat badan kita untuk mengelakkan penyakit yang lebih besar. So. Itu cara bersyukur dengan iman Allah Ta'ala atas ujian yang dia bagi. <tuh -tuh. Lawan dari sifat kudrah ialah sifat Anjuz Anjuzul ni, ni Ni betul dia Ni jahat ni disebut sebutkan ajus, anjuz Anjuz ni makna orang Orang tua yang lemah Anjuz tu Takpe Bukan anjuz Anjuzul Ya Kalau kita kata tu Ni sifat Per Ku Wansel Ya Ni as An Anjuzul Bukan ah, dia kata Anjuzul Anjuzul kalau ada ini sifat kuasa ini sifat de lemah. Okay? Eh ha, hukum ni wa mati. Ini hukumnya mus tadi dia al ajzu ya yeah? kalau orang tanya hukum sifat al qudrah tu bagi Allah Taala wajib ni wajib tapi awas wajib ni bukan wajib syarak wajib syarak yang dapat pahala tu tapi ini wajib dipanggil wajib akal, wajib akli, wajib akal. Maknanya mesti ada. Nah, saya bangkitkan semalam. Kak kuliah ya, saya wajib apa tu betul? Ada orang tak reti. Kita kata wajib bagi Allah sifat yang sifat kudrah. Maka ada wahabi dia tak pun nak sekali. Dia kata, siapa yang kata bila Allah tak sifat-sifat kudrah, nampak pahala? Kalau Allah Ta'ala tidak sebab sifat kudera, Allah Ta'ala berdosa Sebab tak ada sifat kudera Kita jawabnya pada ya. Wajib itu wajib sana Yang awak masukkan Awak dah rambu-rambu Dah dari koktel ya. Dah campur aduk ya, Itu hijau betul wajib Sebut pun betul wajib Tapi klasifikasi perlu, wajib yang mana satu Contoh Wajib atas para mukallaf semayang lima waktu sehari semalam Terus. Itu wajib syarak. Betul lah buat apa apa tinggal dosa. Kalau saya kata wajib bagi Allah Taala sifat kudrah, maksud wajib situ adalah mesti ada. Bukan buat apa apa tinggal dosa. Ini kalau desi untuk orang ngaji agama. Kena lah kasih dulu. Wajib ada satu wajib syarak ke? Wajib wajib syarak ini ke? Wajib akli ke? ke? Macam mana dia boleh kata? Wajib bagi Allah Taala sifat kudrah kalau Allah tak nak sesuatu sebab kau dapat pahala, orang tak ada tidak sesuatu sebab kau berusaha. Tak ada. Kan, nah, kita nah, bukan nak termasuk definisi ini. Itu wajib pelajaran peka. Ini wajib pelajaran tau. Tau ni. Nah, okay. Sebab itu, itu benda yang basic. Dan kalau orang sebut itu, tahulah mana tak uti sana. Benda itu benda, benda Benda basic. Nah. Ha? Jadi masalahnya dia, PhD, doktor. Ha, nah, macam mana? Doktor. Jadi itu tidak membawa dia tu makin nak sekolah sebab bahagian, sebab pelajaran. Ini dalam Mustahil maknanya uh, mesti ya, Tiada. Uh, Insya Allah nanti kita akan bahas lagi sifat dalam sebab saya suka syarat tasawuf ini panjang sikit ya, dia ada masuk tasawuf sikit ya. Jadi kita akan bincang lawan sifat kedua adalah ajar penting tertinggal ini itu bila mustahil bagi Allah sebab jelas terbukti ada ada hasil kekuasaannya insya-Allah kita akan bincang nanti next month mudah tak terpujuk lagi kan hmm nah, saya baca meteorologi sampai bulan 4 tahun depan tak tak sawan ya tahun ni